Saya ingin maklumkan di Sabah ini timbul isu iaitu mereka tidak mampu untuk membuat kuarantin secara wajib kepada pelajar-pelajar yang dibawa pulang dari Semenanjung kerana kekurangan tempat di pusat kuarantin wajib mereka. Jadi tidak mampu menampung pelajar-pelajar yang akan dibawa pulang. Walau bagaimanapun, perkara ini telah pun diselesaikan. Kita dah menyelesaikan isu ini, Kementerian Kesihatan bersama dengan Kementerian Pengajian Tinggi berserta dengan Kerajaan Negeri Sabah telah pun mencapai satu persetujuan untuk menyelesaikan isu ini. Iaitu, oleh kerana kita sudah pun menganggap bahawa pelajar-pelajar ini datang daripada kawasan yang hijau di dalam kampus mereka lebih daripada satu bulan berada di dalam kampus, tidak ada gejala dan sebagainya. Jadi Kementerian Kesihatan menganggap lebih daripada satu bulan tidak bergejala boleh dianggap sebagai statusnya bersih daripada COVID-19. Tapi kalau dulu, semua pelajar yang balik akan dikuarantin. Jadi akhirnya kita membuat persetujuan bahawa sebelum mereka pulang, mereka akan dibuat swab test. Mereka akan dibuat saringan kesihatan. Yang apabila didapati negatif, mereka terus boleh balik ke negeri masing-masing, terutamanya Sabah, balik ke Sabah dan tidak dikuarantin di pusat kuarantin mereka tetapi kuarantin di rumah dan sebagainya. Jadi ini membolehkan pelajar-pelajar dari Sabah untuk dihantar pulang ke Sabah. Jadi yang positif pastinya akan dihantar ke hospital. Jadi dengan persetujuan daripada Kerajaan Negeri Sabah, KKM dan juga Kementerian Pengajian Tinggi ini, maka kita harap isu yang berkaitan dengan pelajar Sabah yang tidak boleh pulang ke Sabah dapat diselesaikan dengan segera.